Baik Syahril, hari yang dinantikan bakal tiba dalam beberapa ketika saja lagi. Pemimpin yang dipilih mandat rakyat akan diumumkan. Setakat jam 12.50 tadi, 110 daripada 220 kerusi yang dipertandingkan di Parlimen telah pun diumumkan secara rasmi oleh pihak SPR. Sekarang sidang media khas yang dipengerusikan oleh pengerusi SPR iaitu Tan Sri Abdul Ghani Saleh akan berlangsung. Untuk itu kita terus saja bersama dengan sidang media bersama pengerusi SPR. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat malam. Keputusan Pilihan Raya Umum ke-15 bagi kursi Dewan Rakyat. Saya Tan Sri Abdul Ghani bin Saleh, Pengerusi Suruhanjaya Pilihan Raya Malaysia, dengan ini memaklumkan keputusan Pilihan Raya Umum ke-15 bagi 220 kerusi Dewan Rakyat yang telah dipertandingkan oleh calon-calon daripada parti-parti politik serta calon bebas selepas pengundian yang telah dijalankan pada 19 November 2022. Sehingga jam 12.15 tengah malam 20 November 2022, keputusan yang mengikut masa berkala diperolehi oleh calon yang mewakili parti-parti politik dan calon bebas adalah seperti berikut. Pakatan Harapan PH 28 kerusi, Gabungan Parti Sarawak GPS 20 kerusi, Parti Islam Se Malaysia PAS 18 kerusi, Perikatan Nasional PN 17 kerusi, Barisan Nasional BN 16 kerusi, Gabungan Parti Gabungan Rakyat Sabah GRS 4 kerusi, Parti Tindakan Demokratik DAP 4 kerusi, Parti Warisan Sabah Warisan 2 kerusi, Ikatan Demokratik Rakyat Muda 1 kerusi, Parti Bangsa Malaysia PBM 1 kerusi dan Bebas 1 kerusi. Jumlah setakat 12.15 tengah malam ini sebanyak 112 kerusi. Sekian untuk makluman. Terima kasih. Terima kasih ucapan di atas sedang diadakan dan seterusnya dipersilakan. Baik, demikian tadi pengumuman yang dikongsikan daripada pengerusi SPR iaitu Tan Sri Abdul Ghani Saleh. Dan kalau boleh saya kongsikan sedikit intipati yang dimaklumkan oleh pengerusi. Ketika ini setakat jam 12.15 minit malam, PH telah mendahului dengan 28 kerusi, GPS 20 kerusi, PAS 18 kerusi, PN 17 kerusi, BN 16 kerusi, GRS 4 kerusi, Warisan 2 kerusi, Muda 1 kerusi, PBM dan Bebas masing-masing 1 kerusi. Sekian perkembangan dari Menara SPR. Kita akan teruskan memberikan informasi terkini kepada anda secara terus-menerus. Terus saksikan laporan dari RTM, hanya yang sahih di RTM, #MyPRU15. Kembali bersama Syahril di studio. Silakan. Terima kasih, Syah Mimi. Untuk